membantu anak muda menjana pendapatan menerusi bidang keusahawanan, Kerajaan Kelantan menyediakan platform Bazar Mini yang dikenali Stesen Meawe. Sejak permulaan operasinya pada Oktober tahun lalu, kini ada di antara kumpulan sasar mampu meraih jualan mencecah RM1,000 sehari menerusi jualan di platform Bazar Mini tersebut. Penjenamaan Stesen Meawe merupakan simbolik kepada belia wanis yang dipanggil Mek, manakala Awe bagi belia. Menurut pengerusi jawatankuasa Belia Sukan dan NGO Negeri Wan Ruslan Wan Hamad, sebagai permulaan, Kerajaan Negeri menerusi Urus Setia Belia dan Sukan UBAS bekerjasama dengan 5 pemilik pembekal makanan. Bantuan modal berjumlah RM5,000 diperuntukkan oleh UBAS kepada pihak pembekal dalam menyediakan kelengkapan bagi golongan muda yang terpilih untuk memulakan perniagaan. Salah satu kebaikan kepada belia-belia wanis ni ialah bila mereka melaksanakan Stesen Meawe tu, jualan dia tu ada setengahnya mencecah sampai 1,000 satu hari. Jadi maknanya kalau 30 hari, 30,000 maknanya memberikan pendapatan yang lumayan lah kepada mereka ini. Jadi kita orang tak ambil satu sen pun. Kita hanya membantu supaya belia-belia wanis ni muncul sebagai ahli-ahli perniagaan yang berjaya. Beliau berkata demikian kepada pemberita ketika ditemui di pejabatnya di Kompleks Kota Darul Naim, Kota Baru. Rata-rata peserta yang menyertai pusat jualan makanan itu berusia 40 tahun ke bawah dan mengakui ia sedikit sebanyak membantu mereka meraih pendapatan. Malah, ada di antaranya yang berjaya meraih jualan yang mencecah RM700 hingga RM1,000 sehari. Ia menggambarkan tujuan utama penubuhan Bazar Mini itu mencapai matlamatnya dalam membantu golongan belia di negeri ini. Stesen Meawe yang berkonsep perniagaan secara kios makanan seperti burger, ayam gunting, char kway teow dan takoyaki itu akan ditambah daripada semasa ke semasa di seluruh jajahan. Ia bagi membolehkan lebih ramai Meawe diberi peluang terlibat dalam aktiviti keusahawanan. Terima kasih kepada Kerajaan Negeri dan beri peluang kepada anak muda untuk berniaga ini. Ada pendapatan hari-hari itu ada masuk jugalah. Jadi ada satu hari itu ada RM70, RM60 dalam boleh RM4,500 boleh sehari. Buka pukul 5, tutup pukul 12 malam. PTV yang mana kita tahu bahawa lah ni harga barang semakin tinggi, kos harga hidup pun naik. Jadi Stesen Meawe ini bertepatlah anjuran Kerajaan Negeri buat Stesen Meawe ni untuk menampung kos-kos seharian rakyat di negeri Kelantan. Kalau kita tengok dari segi PAU ni, alhamdulillah dapat sambutan. Alhamdulillah dengan menyertai Stesen Meawe ni dapat menambahlah pendapatan kami sekeluarga lah. Maksudnya income setiap hari tu adalah dalam sehari tu dapat jualan walaupun baru buka tapi ada pembeli paling banyak dekat 300 sehari. Ada tu dalam 100 lebih, tak tentulah jualan tu. Stesen Meawe yang diwujudkan kerajaan berjaya mewujudkan kerjaya baru bagi anak Kelantan dan sehingga kini terdapat lebih 30 kios di 5 stesen tersebut membabitkan Kota Baru, Tumpat, Kubang Krian dan Macang. Noelia Ramli, Selamat Pagi Malaysia.